Baiklah saudara lintas langsung negeri-negeri diteruskan dengan perkembangan berita dari Sabah laporannya kita bersama dengan Hendra Rais teruskan Hendra Terima kasih Ismail di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kementerian Pertahanan Mindef dan Angkatan Tentera Malaysia ATM akan menempatkan beberapa aset helikopter MD di negeri ini dalam tempoh terdekat selain menaik taraf helikopter Nuri sedia ada bagi memastikan keselamatan Sabah terus terjamin. Menteri Pertahanan Dato Sri Hishamuddin Tun Husin berkata selain aset helikopter berkenaan, dua unit Maritime Patrol Aircraft MPA juga dijangka tiba sebelum April ini. I am relieved that now the the purchase of the mpa is already locked in ini keperluan air force and right now uh, my the way i'm leading mendef i want the technical specifications to be decided by the end user by the air force and then the um, the uh, financial package and the offset programs will be decided by mendef together with mof Beliau bercakap dalam sidang media selepas program ramah Mesra bersama Pegawai Angkatan Tentera Malaysia ATM di Kem Lokawi, Putatan. Terdahulu dalam ucapannya, Dato' Isyamuddin berkata, Mindef tidak memandang mudah situasi di Bandar Marawi, Filipina walaupun pertempuran itu telah reda kerana dipercayai saki baki kumpulan militan pro Daesh yang memulakan pertempuran itu telah berpecah kepada kumpulan kecil dan menjurus kepada kegiatan jenayah. Beliau juga tidak menolak kemungkinan kumpulan pengganas itu menggerakkan usaha untuk merekrut anggota baharu khususnya melalui media sosial. Sementara itu dalam kenyataan Dato Syamudin yang diedarkan kepada media, inisiatif keselamatan dan kesiapsiagaan di sempadan negara akan terus diperhebat dengan pembinaan 18 pos sempadan baharu iaitu 15 di Sarawak dan 3 di Sabah yang akan dimulakan sebelum akhir suku pertama tahun ini. Turut diperkukuh inisiatif Trilateral Maritime Patrol TMP antara Malaysia, Indonesia dan Filipina, rondaan tentera udara Trilateral Air Patrol TAP, eksersis bersama tentera darat dan tiga negara terlibat, selain menaik taraf lima pos sempadan biasa antara Malaysia dan Indonesia kepada pos gabungan bagi memperkukuh keselamatan sempadan Sabah, Sarawak serta Kalimantan. Kerja-kerja membaiki jalan mendap di Jalan Batu 26 dan Batu 27 Keningau dijadualkan bermula tidak lama lagi. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur Tan Sri Joseph Firing Kitingan berkata projek pembaikan jalan berkenaan melibatkan kos berjumlah 5.4 juta ringgit. Kerja-kerja pembaikan yang bakal dilaksanakan dapat menyenangkan urusan seharian penduduk yang menggunakan jalan berkenaan. Kita telah dapat kelulusan sudah dan mengikut laporan pelaksanaan akan dimulaikan pada bulan Mac tahun ini juga. Beliau turut memaklumkan jambatan baharu di Sungai Bariawa telah disiapkan bagi menggantikan jambatan yang lama dengan kos 2.15 juta ringgit. Tan Sri Pairin yang juga ahli Parlimen Keningau memberitahu RTM selepas lawatannya sempena tahun baru Cina ke kedai-kedai di Pekan Keningau. Sementara itu dalam program berasingan katanya Kerajaan Pusat di bawah kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak telah membawa pelbagai pembangunan bermanfaat kepada rakyat negeri ini. Turut menjadi keutamaan Perdana Menteri soal keselamatan dan ia terbukti dengan penubuhan kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah Eskom. Tan Sri Pairin berucap merasmikan Majlis Malam Mesra Tahun Baharu Cina Parti Bersatu Sabah PBS Keningau di Dewan Masyarakat Keningau. Dalam majlis ini, beliau turut menyampaikan bantuan kewangan RM1,000 kepada tujuh persatuan Cina dan tujuh sekolah jenis kebangsaan Cina SCKC di Parlimen berkenaan. Rakyat diingatkan supaya berusaha memahami setiap perayaan yang diraihkan masyarakat berbilang bangsa di negeri ini bagi mengelak sambutan yang diadakan hanya menjadi ritual semata-mata. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Yahya Husin berkata, pemahaman yang tepat membolehkan masyarakat menghargai amalan, budaya dan adat resam rakyat berlainan kaum dan agama sekaligus meningkatkan kesejahteraan hidup bermasyarakat. Datuk Yahya berucap demikian ketika merasmikan Sambutan Tahun Baru Cina Peringkat Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJK Si Xiong 2018 di Putatan. Katanya sambutan seumpama merupakan manifestasi kepada pelaksanaan konsep satu Malaysia. Ia menjadikan Malaysia contoh terbaik kepada negara luar dalam aspek pengumpulan semangat bersatu padu tanpa mengira perbezaan fahaman yang dianuti. Pelbagai acara menarik diadakan sepanjang majlis berlangsung antaranya persembahan nyanyian, gong, tarian singa dan pemberian ampau kepada pelajar SJK Si Siong Putatan. Inisiatif sebuah hotel lima bintang di Kota Kinabalu menawarkan perkhidmatan dapur bergerak dapat merancakkan lagi industri perhotelan di negeri ini. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Seri Panglima Masjidi Manjun berkata, inovasi baru itu dapat memastikan perkhidmatan penyediaan makanan dan minuman yang dijalankan di luar hotel masih dapat mengekalkan kualiti lima bintang. Konsep yang dibawa Hotel Hayat Regency Kota Kinabalu ini dapat menggalakkan lagi perwujudan lebih banyak perkhidmatan baru dalam industri perhotelan sekaligus pelancongan negeri. Mengangkat prestij atau prestasi hotel ini kepada satu tahap yang lebih tinggi. Saya harap dengan inovasi yang terbaru ini, ia akan membantu kita untuk mempertingkatkan lagi prestasi pelancong, industri pelancongan di Sabah. Datuk Masidi bercakap kepada media selepas melancarkan dapur bergerak hotel yang pertama di Kota Kinabalu. Perkhidmatan baru ini juga diharap dapat menarik perhatian lebih ramai pelanggan sekaligus meningkatkan pendapatan hotel. Dapur bergerak hotel ini mempunyai kemudahan dapur masakan yang lengkap seperti di ruang dapur hotel bagi memenuhi permintaan pelanggan untuk mendapatkan perkhidmatan catering di lokasi pilihan mereka tanpa perlu risau tahap kualiti makanan serta minuman. Lebih seribu orang menyertai larian sehati di RTM yang diadakan di Sekolah Kebangsaan SK Kampung Balimbang, Pulau Bumbum Sempurna pagi tadi. Larian berkenaan menjadi pembuka tirai kepada festa sehati di RTM Bagusbah di Pulau Bumbum yang akan bermula esok sehingga Ahad. Peserta larian ditepaskan oleh pemangku Ketua Pemuda AMNO Bahagian Sempurna, Ahmad Marzuki Nasir. Terdahulu ketika berucap, beliau menggesa masyarakat di Pulau Bumbum, khususnya generasi muda untuk menghayati dan memahami perancangan pembangunan yang direncanakan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Ini termasuk program transformasi nasional 2050 TN50 yang menjurus kepada pemerkasaan pembangunan generasi muda. Usaha itu bagi memastikan pembangunan dapat dijalankan dengan lancar serta memanfaat semua lapisan rakyat. Pelbagai pengisian disusun sepanjang dua hari program Fiesta Sehati di RTM di Pulau Bumbum. Antaranya pameran serta perikmatan jabatan dan agensi kerajaan, konsert titian mesra RTM, kenduri kampung serta radio di lokasi bersama penyampai-penyampai radio Sabah FM, Sabah VFM dan Tawau FM. Sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan Ismail di Angkasa Puri. Silakan Ismail.